Dalam perkembangan berkaitan JPBN Sarawak mengarahkan penganjuran semua perhimpunan kerajaan dan awam melibatkan lebih 50 peserta ditangguhkan ke tarikh yang akan ditentukan kemudian. JPBN Sarawak menerusi satu kenyataan media memaklumkan arahan berkenaan adalah dasar terkini Kerajaan Negeri Sarawak susulan penularan COVID-19 global ketika ini. Langkah ini diambil sebagai sebahagian daripada usaha dan langkah bagi mengurangkan penularan virus ini. Nasihat kita kepada orang ramai, yang pertama kita telah memberitahu mengikut arahan dari Kuala Lumpur, dari Kementerian Kesihatan Kuala Lumpur, bahawa semua program-program yang melibatkan lebih dari 50 orang peserta dipohon untuk dibatal ataupun ditunda kepada satu tarikh yang tertentu. Ini adalah satu tindakan di mana kita nak mengurangkan peluang-peluang penyakit ini berjangkit. Dan kita juga minta rakyat sama-sama mengikut nasihat dari Kementerian Kesihatan, safe hygiene, safe discipline, social distancing. Arahan berkenaan berkuat kuasa serta merta.